Tadi saya masih menafsirkan ayat Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Hikmah boleh hari ini Quran hadis. Tabari, Qurtubi dan semua ulama-ulama serta Ikrimah dan sebagainya, Qatadah mengatakan hikmah adalah Quran, memahami Al-Quran, berdakwah dengan Al-Quran. Mau'izatil hasanah, mau'izatil hasanah adalah hadis-hadis yang sahih. Hadis tidak sahih tidak boleh. Kalau hadis tidak sahih baru digunakan atau ingin digunakan, pastikan hadis itu ada penguatnya. Kalau tidak, tidak boleh dijadikan sebagai hujjah. Kemudian ulama-ulama mu'tabar. Ulama-ulama mu'tabar terutama sekali daripada kalangan sahabat. Kalangan sahabat pertama sekali ahli hadis seperti Abu Hurairah. Ahli tafsir seperti yang didoakan Rasulullah SAW, Ibn Abbas dan sebagainya. Di kalangan ulama fikih yang memperkatakan tentang ayat yang saya baca tadi, tidak tertinggal yang memperkatakannya seperti Imam Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi, Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Uyainah, Ibn Taimiyah dan ramai lagi. Dan alhamdulillah saya tengok di luar tu banyak kitab-kitab yang ditulis oleh a'imah kita sudah diterjemahkan. Ingat tuan-tuan, kata Imam Syafi'i di antara syarat menuntut ilmu itu mahal. Apa arti mahal? Perlukan belanja. Makanya kadang-kadang saya tengok ada orang kita ni bangga, dia pergi makan makanan segera bayar dengan 300-400, subhanallah, dengan bangga dia bayar. Tetapi kalau nak beli buku tu 200-300, dia fikir dia garuk kepala. Kata Ustaz tadi garuk kepala, mahalnya katanya. Ingat ya, apabila kita mati meninggalkan 3, mudah-mudahan kalau buku yang kita beli itu tidak, bukan saya nak promosi buku saya ini percuma, tapi yang ini saja. Kalau kita mati meninggalkan ilmu, bukan saja ilmu yang kita sudah ajarkan, tetapi bahan-bahan yang menjadikan orang itu berilmu. Saya pengalaman tuan-tuan, dulu semasa saya di universiti, boleh katakan bilik saya yang paling banyak buku. Jadi bila sahabat-sahabat Indonesia datang ke rumah saya pujuk, jom kita baca, kalau boleh entah baca ni balik terjemahkan. Begitu juga apabila gerakan salaf ditentang oleh orang yang mengatakan ahli sunnah sendiri, sama ada di Malaysia atau di Singapura, ramai sahabat-sahabat kita yang nak ke Saudi, bila cuti ataupun bila singgah ke rumah saya nak balik Indonesia, kami bikin ataupun kami minta kepada mereka, jom kita buat satu tim terjemahan. Makanya kita lihat di Indonesia buku-buku yang berat-berat ni sudah diterjemah. Dan dengan buku ini dakwah salafiyah bergerak dengan begitu pantas. Dan ana minta kepada tuan-tuan yang ada guru-guru salaf yang mengajar di sini, kalau mau beli buku, pastikan buku itu adalah buku yang ditulis oleh ulama salaf. Kerana banyak nanti beli buku 500, tanya dengan saya, rupanya bukunya bukan buku salaf, silap. Nak buang tidak boleh, nak baca membahayakan. Tuan-tuan jangan bawa kemungkaran datang ke rumah tuan-tuan. Tuan-tuan jangan bawa kesesatan dalam rumah tuan-tuan. Bagaimana caranya? Tuan-tuan beli buku, tetapi buku itu ditulis oleh ulama-ulama yang membahayakan akidah kita. Makanya ada masanya saya katakan kepada sahabat-sahabat, siapa yang beli buku yang di dalamnya penuh bid'ah, khurafat, takhayul, apa salahnya buat satu rubber stamp, chop. Buku ini dipenuhi bid'ah, khurafat, takhayul. Tulis saja, apa salahnya? Supaya anak kita berjaga-jaga. Jadi tuan-tuan, saya rasa sampai situ dulu. Kalau ada soalan, insya-Allah teruskan dengan soalan. Yang lain tuan-tuan boleh baca sendiri ya, kerana selepas ini ada seorang lagi membentang ketah kerja insya-Allah.